Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati lagi dikasihi Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukur banyak-banyak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin dan bantuan daripadanya, sama-sama kita telah pun sampai ke penghujung Ramadan pada tahun ini. Dan sama-sama juga dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala, kita telah pun berkongsi di dalam siri tazkirah yang kita namakan Kemanisan Solat ini. Alhamdulillah, saya yakin dan percaya insya-Allah bermula daripada detik ini dan akan datang, apabila kita mengerjakan solat, tuan-tuan dan puan, insya-Allah akan semakin terasa manis dalam jiwa kita. Sebagaimana kita berbuka puasa, kita memakan makanan yang manis, kurma, kuih muih, juadah yang manis, minuman yang manis. Sebegitulah, mudah-mudahan kita mengharapkan ibadah solat yang kita kerjakan akan terasa manisnya, terasa nikmatnya, terasa sesuatu yang segar dalam jiwa kita, insya-Allah. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan, agak lama dah kita berkongsi. Saya kira sejak daripada awal 3 hari yang pertama Ramadan yang lepas kita telah mulakan, dan sejak yang kita telah kongsikan beberapa siri yang lalu sampai kini lebih kurang 18 siri dah rasanya kita bersama-sama. Alhamdulillah. Dan banyak faedah-faedah, banyak kelebihan-kelebihan yang mudah-mudahan kita sematkan dalam jiwa kita. Kita yakin sangat-sangat, insya-Allah tuan-tuan dan puan, solat yang kita pelihara ini sebagaimana Allah pesan kepada kita dalam surah Al-Baqarah ayat ke 238. Allah SWT mengingatkan kepada kita, hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah kamu, jagalah kamu baik-baik solat. Dan di dalam ayat ini Allah Ta'ala menegaskan solat pertengahan yang ditafsir oleh para ulama tafsir, khususnya solat subuh dan juga solat asar. Dijaga baik-baik solat ini, ibadah solat kita pelihara, dan Allah Ta'ala suruh kita bila kita dirikan dia, qumu lillahi qanitin, dirikan dia dengan cara orang yang benar-benar tunduk kepada Allah, serah diri, supaya kita ini dapat kelebihan-kelebihan banyak yang kita sebutkan tadi. Dan dengan kelebihan-kelebihan ibadah solat yang sama-sama kita telah kongsikan, tuan-tuan dan puan, para pendengar penonton yang saya hormati sekalian, kita sangat-sangat yakin dan percaya inilah semata-mata, inilah satu-satunya jalan penyelesaian yang terbaik, jalan penyelesaian yang paling perlu untuk kita mengambil berat bagi meleraikan banyak daripada masalah, banyak daripada cabaran berliku-liku, berbagai-bagai bentuk yang kita hadapi pada hari ini. Saya, tuan-tuan puan-puan, kita di masjid, kita di pejabat, kita di gedung-gedung perniagaan kita, kita di rumah bersama dengan keluarga kita, masya-Allah, di sekolah bersama anak murid kita. Di mana-mana kita mempunyai banyak masalah, cabaran. Memang itu rutin dan itu adalah sunnah kehidupan. Tetapi kita yakin bila kita hafizu 'alas salawat, bila kita jaga sembahyang kita, kita dirikan, maknanya kita ambil berat waktu solat kita. Bukan saja kita dirikan, tetapi kita dirikan dengan yang terbaik, seperti yang kita sebutkan, iaitu solat yang kita dirikan secara solat kelas yang pertama, dengan cara, kaedah, lebih-lebih lagi niat, khusyuk kita, ketundukan diri kita. InsyaAllah kita yakin tuan-tuan dan puan, banyak kelebihan yang akan datang kepada diri kita. Masalah akan terlerai, dibukakan pintu hidayah kepada kita, dijadikan lebih tenang jiwa kita. Masya-Allah, hari ini kita nakkan ketenangan, kedamaian, walaupun memang ada masalah. Bahkan yang lebih penting, Allah akan suluh hati kita dan pandu kita supaya lebih kita menumpukan, memberikan perhatian dalam mengurak langkah ke arah lebih cemerlang. Apa bidang pun yang kita lakukan, konsentrasi kita makin hebat, akal kita insya-Allah makin matang dan cerdik, hati kita akan lebih terbuka. Ini kita yakin tuan-tuan dan puan. Bila iman ni bertambah,
Bila hati kita dapat suluhan hidayah, hati kita ni bila dapat suluhan hidayah, hidayah itu terpancar pada wajah kita, pada tingkah laku kita dan dalam keluarga kita insya-Allah dan mereka-mereka yang bersama-sama dengan kita. Jadi apa lagi yang kita tunggu tuan-tuan dan puan? Tepuk dada, tanya iman kita. Sama ada kita nak buat ataupun kita tak nak buat. Sama ada kita nak ambil berat ataupun kita tidak nak ambil berat. Kalau sekiranya saya tak ambil berat, tuan-tuan dan puan tak ambil berat, rugilah apa yang kita buat ini. Tak ada apa-apa. Cakap banyak tapi tak buat apa, tuan-tuan dan puan. Allah, rugi. Kita tak nak macam tu. Biar kita mungkin tidak begitu banyak pun kita nak bercakap, tetapi yang penting kita nak lakukan. Banyak yang kita kena buat. Dan yang penting sekali, solat yang kita kena buat dulu. Solat kita buat macam mana? Dengan terbaik. InsyaAllah kita yakin janji Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan berikan kelapangan, Allah berikan kemenangan, Allah berikan pembersihan, penyucian. Yang semua itu yang sebenarnya merupakan asas-asas faktor-faktor yang sangat-sangat mengesani kehidupan kita dan memberi impak besar dalam kehidupan kita pada hari ini secara berkeluarga, bermasyarakat dan di mana-mana kita berada. InsyaAllah saya yakin dan percaya dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala di hujung Ramadan ini, kita doa banyak-banyak supaya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita orang-orang yang benar-benar mendirikan salat seperti doa para nabi yang terdahulu, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikan kami orang-orang yang benar-benar mendirikan solat dan juga isteri, keluarga, zuriat keturunan kami, mereka-mereka yang sama-sama memelihara dan mendirikan solat. Ya Allah, terimalah doa kami. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.